Hey, assalamualaikum semua, selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. Hey korang, what's up? So hari ni kita nak buat review air terbaru daripada Absolute Chocolate. So daripada tajuk pun korang tahu apa kan. So kita ada air lettuce daripada mereka, iaitu Buttermilk Golden Boba. So baru ada semalam and hari ni terus dapat. So pricing dia adalah RM15.90 belum termasuk delivery. So let's try. Tanpa buang masa, jom kita unboxing. Okay, best gila, tak sabar. Actually first time nak rasa buttermilk macam ni. Even let's say kalau ada kedai lain pun jual, saya tak pernah rasa. So dalam dia macam ni. Okay, so tengok ada apa. Okay, ada susu, butter sauce, golden boba, cream cheese, penutup dan straw. Jom kita start. Okay, so kita buka dulu. Okay, so basically dekat susu ni kalau korang tengok, okay, so basically dalam susu ni kalau korang tengok, dalam ni ada cawan tau. Tapi nak buka tu macam agak payah. Okay, aduh, sedih, baru boleh buka. Okay, so kita dah buka susu ni. Kita buat step by step lah. Okay, first step is add boba into the cup. Body macam caramel tau. Add golden boba into the cup. Di mana boba ni dia freeze masuk peti ais tadi. So kita kena perlukan sudu. Okay, ya Allah, aduh, tak jadi apa. Okay, drip the butter. Bau butter guys, bau butter. Okay, drip into the cup. So kalau kita tengok dia punya iklan tu kan, kita buat macam ni macam. Tak tahu lah jadi ke tak. So kita cubalah, kita cuba. Oh my god, gula ni, butter ni pun dia dah macam freeze dah. So kita masuk dalam fridge tadi. Okay, so alamak, boleh lah. So ice cube saya tak letak banyak lah, saya letak sikit je. Ni pun dah cair dah. So jom kita letak susu dalam ni. Okay, so kita dah letak susu. Next kita letak, okay, kita letak cream cheese. Menarik. So since cream cheese ni dia agak memang tak boleh tunggu, nampak tak? Oh my god. So kita tuang je lah semua ya. Okay, menggunakan sudu. Bismillah. Okay, sebabkan ais tak banyak, so air tu tak tinggi lah kan. Sebab saya tak nak minum ais banyak. Sebab memandangkan kita di zaman-zaman pandemik ni, saya menjaga tekak lah. So saya tak nak minum banyak ais, sebab takut nanti batuk lah, sesama lah kan. Yummy. Okay, and then the last one, top. Letak butter lagi ke atas. Okay, cuma Allah, memang tak semua lah nampaknya. Tak tahulah rasa dia macam mana. Ya Allah. Okay, so jom tutup. So ni lah rupanya. Okay, so without any wasting of time, jom kita rasa. Tapi kita macam takut nak kacau semua. Sebab takut manis ke apa. Tapi tak apalah, kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Okay, 1, 2, 3, let's go. Okay, sekejap. Ni lah masalah ni. Dia tak fully kacau. Okay, dah lah kasih semua boba lagi. Apa dia yang saya nak cakap tak finish lagi. So rasa macam
makan butter lah. Makan butter. Okay, rasa pelik. Mungkinlah saya ni bukan penggemar air buttermilk ataupun first time rasa air buttermilk ni. Memang seriously first time. High expectations sebenarnya, tapi bila minum ni macam hamba sikit. Sebab overall dia more to masin lah, masin. Manis dia kurang sikit, dia more to masin. Sebab tak silap dia cream cheese pun ada letak salt cream cheese dan sama dengan butter. So memang ada unsur yang masin-masin lah. Okay, dia so dia more to lemak lah, lemak lah korang, lemak masin. Dia bukan lemak manis, lemak masin. So bukan tak hidung masin. Based on my review, based on my taste, dia tak macam dalgona punya dalgona brew tu. Yang tu memang sedap lah. Yang ni bagi saya, in terms of rating 5/5 kan, saya bagi 2.5, 3 lah. Okay, packaging dia nice, but taste, packaging dia 5/5, but rasa dia saya bagi, nak bagi 2 kan, tapi tak, macam tak apa, kita bagi 3 lah. Tapi cream cheese sedap. Tapi macam mungkin this all dia terlalu dia tak fresh tau, macam terlalu lemak masin. So yep, 3.5. Okay, and kepada korang yang nak cuba, korang boleh pergi cuba. Tapi kalau korang nak jimat duit, tak payah nak cuba. Tapi kalau korang rasa korang nak try, go have a try. Okay, but nasihat saya, tak payahlah membazir mahal. Better RM13, RM15 90 sen tu, better pergi beli Starbucks. Sorry, absolute sorry, but maybe not my taste. Okay, so thank you so much guys for watching my review. Thank you so much. Kepada yang baru singgah channel saya, jangan lupa tekan butang subscribe, like, share and hit the notification button all for more videos. quite sedih lah tadi. Okay, because tak seperti yang kita harapkan. So I see you guys in next video. Bye.